got two. I don't want to get why. I don't want to get why. Ah, tertekan. Dalam map ni ada satu je ke FOB lain? Ah, FOB yang lain tu nanti kena buat. Kita kena hantar kena supply lah, kena buat. Mama! Disconnected. Connected. Channel switched. Ah, it's working. You're working, Mama. You're working. Mhm. Dia lama. Tidak masuk lah tadi. Ada nampak dia connecting. Dia keluar terus ke? Kenapa tak abot eh? Abot tu lah, yang abot tu lah. Apa yang patut dia connect tu kan? Lama sangat. Eh, buat ni kenal ni? Ah, tu connected. Dia punya Arman not responding tu. Nah, patut. Zat, aku call medik, medik ke medik tu lah. Full medik boleh, aku buat medik boleh.
Okay, tiga mic on the way. User joined your channel. User disconnected from your channel. Dia ongkor. Okay. Okay, let's go. Eri belakang farm ni. Okay. Alright. Kalau tempat open macam ni, kita tak boleh main golem. Okay. Kena pakai wish formation. Wish formation. Okay. Kalau main hutan ke apa, baru kita pakai golem. Sebab kalau macam ni, kalau kena tembak nanti, semua satu line semua mati. Kita main wish formation training. Okay, let's go. Wish formation. Eri, duduk tengah-tengah belakang Muaz. Jarak dalam lebih kurang 10 meter ke belakang. Muaz ikut jalan hitam eh. Baik, ikut. Eri masuk grup boleh eh? Okay. Nak naik atas bukit ke nak lalu sekeliling? Kita crossing kan atau?
kawan sekolah je. Teruk mak mi ni. Itu apa sah? Cik tanya masuk.
User joined your channel. Harry. No. Ah, Harry. Ah, jauh sikit daripada Muaz. Ah, okay. Jauh sikit daripada Muaz. Harry, dia macam tu. Okay. Kita lebih kurang 500 ke 400 meter. Kita ke radio tower yang dekat ni dulu untuk buat spotcheck ni. Yup, confirm. So pagi ni kita just buat ke penjagaan kawasan lah. Okay, kat radio tower ni kita info dulu untuk masukkan satu kali anggota. Terima SM. Darul MG ya? Tak, so nanti saya tanya dia. Terima.
Harry okey lah. Eh, nah, mic dia problem. Eh, ya, ya, ya. Tadi aku. Haa. Jadi, kau, kau, apa ni, ruang apa? Medic. Oh, big chair eh? Kau jangan duduk seseorang sekarang ni, Harry. Lagi ke sekarang? Aku bawa tak banyak hangat ni sebab medik tapi bandage banyak lah. Bandage 15, quick clock 15. Darah dalam 5-10 liter. Boleh aku cepat tu. Sebab korang pun ada bawa darah kan, nanti transfer kat aku je lah. Yeah. So kita tunggu Syarul. Kita tunggu Syarul ni lah. Okay. Syarul, kau dah bergerak daripada base bagi tu. Jika awak dah bergerak dia tadi. Kita tunggu satu kemasukan guys. Kita tunggu satu kemasukan private Syahrul daripada titik kita punya operation base ke kita punya ni lah force, eh force ni force one. Lepas ni kita akan terus bergerak ke sini lah titik park.
Thank you.
Besar-besar lah sayang. Harry? Ya, saya. Jom, kita gerak. Okey. Jom. Zat, radio 55 eh? Ha, 55. Okey. Thank you.
Cari. Ah, ya. Ah, tu Muaz depan sana tu. Awak kena duduk belakang dia, nyanduk belakang saya. Okey. Tak ada cover awak ni.
Yang tu siapa? Ya bang. Ini anjing mastan. Ingat siapa lah tadi. Eh, sebab korang tak ada lancar tu. Dia satu tempat tu. Macam mana? Eh? Tadi ada 4 biji gas. Wuih, 4 biji eh. Hah? Siapa tu? Zat, mana Zat? Hah, hilang kan? Zat, Zat. Tengok, tengok, tengok. Tak asal jangan jauh. Sebab tadi aku gerak ke objektif 3 sebab ingat korang kat sana. Tapi bila sampai sana tadi, sampai 4 biji gas, kat sebaik ada menalah ni. Kalau tak ada tadi, dah hidup dah. Oh, dah hijau. Oh, dah biru. Objektif 2 dah masuk hijau lah? Belum? Objektif 2. 2 tak boleh sebab tank ni tak boleh tak, di atas bukit kan? Oh, tank ni dia... Tak boleh naik lah. Dia punya tank. Rasa gear 1 dia dah ni lah. Dah, apa orang kata? Dah loose. Eh, Makmi, dekat FOB ni kan masuk lah? Haa, masuk situ hari. Tu yang dapat tank. Morphine dengan semua driver ni. Ui. Menyelak masuk eh, Ivan tu ada eh? Dekat FOB ni ada ni, yang tank ni ada ada 4. Lepas tu gas ada 2. Lepas tu ada BMP sebiji. Loh, lepas pula masuk ke? Sebab dia daripada, sekejap eh, berdarah mana kan. Arah North East tu dia tak ada ni, tak ada enemy. Ada chopper, ada 2 chopper tapi minyak habis. Kalau tak tadi, tak rembat chopper. Tak tahu jenis minyak. Dulu ada apa lori minyak. Lori kan, lori minyak. Kan tak ada. Kalau tak dah bawa tadi Black Shark tu. Black Shark dengan MI 24 ke 28. Tank ni bawa balik base lah. Nak bawa balik kan tu yang nampak apa bintik-bintik biru hingga kejap. Mengejutkan. Itu kami dah kerja. Gelapan. Masing-masing cari penginapan. Dah tak ada gelancar lah. Tu aku pokok. Semak itu pun aku jadi buat cover. Tapi ni lancar ni kalau rasa geli-geli ni. Tapi tak boleh ni lah. Kalau kita infantry je memang susah nak dapat jeti 2 tu. Itu confirm ada gas tu. Dia sebab setiap apa ni, setiap tempat tu dijaga dengan ada gas tu. Ada gas malam aku baru tu ingat. Macam mana korang nak bantai gas? Ada gas, ada tank. Salah, kita cari dulu tank gunner ada dulu lah. Ni. Gunner, lepas tu nanti nak bunuh driver tu susah. Driver kena mati baru kita dapat tempat tu. Tak, dekat tower tu ada ni tank. Aku sengat sama nampak aku, apa ni, unit udara. Nampak semua. Kau nampak? Ada tank kat sana. Ada deh. Oh, boleh pakai lah. No. Tapi sempat ke sekejap lagi nak ni, nak restart tu? Try je lah pergi. Okay. Ada gas 2 biji. Kalau kita orang tersadar situ, sadar situ lah jawab. Di sisi situ lah. Jom. Gerak lah. Kedua ni, jom. Okay. Wah, laju, Wah. Dapatan, Wah. Cuak-cuak lah. Ingat jet tadi. Aku ingat jet tadi.
Itu masa jet duit. Ya Allah, pedok bunyi dia jauh. Ya, kau aku tengok atas tu. Aku tak sempat tengok, aku tu cari batu je. Gila tu. Itu kau pun kalah kan. Kita ada satu jam lagi nak sampai. Boleh sempat ke? Sempat. Kena... Kena jog sama. Okay, let's go. Kita non-stop jog lah. Baik. Oh. Kita jog yang laju sikit tu. Tekan C sekali. Okay. Mas, kanan sikit mas. Direct west. Thank you.
Tadi radio dengar ke? Hai Ring. Macam mana? Radio dengar ke? Cuba test. Radio set Ring. Tak dengar. Channel apa? Kau tengok balik. Masuk 55. So jangan jangan volume jangan rendah sangat. Dengar eh? Tak ada. Hai. Saya dia check air channel 55. Ah, mau dengar ni macam ni. Rupanya daripada tadi aku cakap sama orang ada radio kan. Ada. Asal mute. Aku masuk tadi aku tak tukar channel 3 daripada 30 ke 55. Ah, kejar kejar. Ya, saya FPS drop ni. And respawn lah tu. Jadi spike-spike lah. Kita akan recruit di TM Bush eh. Terima SL. Mana jalan? Tu. Oh, belah sana. Eh, kita dah betul lah ni. Kita dah betul ikut line. User left your channel. Dalam 10 minit dia sampai kot, kita punya ambush point. Zat ni. Dah masuklah.
dekat 146. Okey, baik-baik. Regroup dekat ambush point. Okey. Dengan Airy. User joined your channel. Eri dengan Syarul ada ke mana? Titik 144. 144. Ni aku ada dekat 146-149 kat belakang saya. Okey, kita orang tunggu dekat ambush. Okey. Ini diorang dah conquer ni, Harry. Mana? Merah kan ni? Diorang belum lagi ni. Belum conquer ni. Sudah merah dah tu. Tower tu. Dia kalau dah conquer, apa? Jadi hijau. Tak ni, apa musuh? Tu ada musuh tu. Apa ni? Dalam yang masuk-masuk tu ada tu ni, authorization kan eh? Ada. Yang masuk first pilih tu? First pilih dekat tu, dekat dalam port. Boleh pilih, dia ada rifle, dia ada authorization. Ada. Ambil je, lepas tu tambah macam tambah kopak je. Dua orang kat sini. SL, kita orang dah sampai dekat titik ambush. Okay, stand by. Tunggu private chat. Terima dah.
macam dengar. Seberang, seberang, seberang. Bawa, bawa bukit ya. Adik. Dia nak terjaga lah. Takut atas ni memang dah ada musuh. Fahmi, adik dekat mana? Ada di titik 14199 dalam 1 meter ke titik ambush point. Guys, minta korang buat 360 area tu menghadap ke radio tower tu. Alright, copy. Kita bertemu malam kan, sekarang pukul 7:30. Macam ya, confirm. Tak mikir tak ada pula ni. Tak bawa jadi buta lah. Ini betul-betul auto-auto man. Kau jangan tembak friendly sudah je Rul. Itu dah masalahnya. Friendly yang nampak Syarul lah. Jangan lalu depan dia, dia tembak tu. Aku keluar weapon je dia jadi berat. FPS drop. Aku simpan weapon ke belakang, FPS up. Oi, pelik eh. Harul, pakai ring finder. Ring finder ada night vision. Dia suruh aku jangan menembak aku mula lepas pagi. Control left stick. Buka dulu tu, baru tekan control left. Ulang. Nak buka dari red dot tu scope. Buka dulu scope, tekan control, tekan left, right click. Nanti dia akan tukar red dot ke. Sabar. Once tak daripada red dot nak tukar ke scope, tekan apa? Buka tu dulu scope, lepas tu tekan control right click.
Okey, dapat. Apa dekat map tu dia ada bulat tu. Maknanya enemy spawn lah tu. Hai tu. Dah nampak enemy ke dekat sana? Negatif. Negatif, sebab dia bukan bukit saja. Kita kena lintas satu dari bukit. Redo tahu tu saya rasa dekat atas puncak bukit ni. Atas puncak lah, bukan sebab tu. Dia macam kita kena turun dulu. Kalau tengok dia daripada 800, turun 900, turun 700, lepas tu dia naik balik. Lepas tu dia sebelah sana. Dia jadi 800 balik. Sebab dari pandangan sini negatif, tak nampak langsung. Okay, nak ke atas sikit lagi ke macam ni? Go, ni akan atas ni puncak. Oh my god. Saya dah sampai kat belakang awak, semua firing lah ya. Duduk belakang muas, ya, macam biasa. Nampak jalan tu. Eh, tak nampak ni. Dia gelap teruk lagi. Saya dah boleh siapkan ya. Wow, gelap ya. Kenapa tak nampak apa? Sebab kita tak sempat rumah. Kanan sikit muas. Direct west, finally direct west. Dah kita nak cross night, oh eh, open eyes. Kau tengok aku simpan ribuan, tapi aku sampai 60. Keluar 16. Enemy kat depan, enemy kat depan mata weh. Mana shoot. Enemy arah west depan mata ni dalam 10 meter 20 meter je. Tak nampak. Menerap. Okay, confirm nampak. Okay, semua pro. Mami, kalau boleh take down, mami.
Safety off, safety off. Syarul belakang Muaz, Syarul depan sikit, nanti kita tembak Muaz. Take down. 1, 2, 3, take down. Enemy flank, enemy flank kiri. Berundur 10 meter ke belakang. Wait, wait, enemy ke depan. Boleh bergerak lah. CPR enemy kat depan. Fahmi hold, Fahmi hold. Tunggu storm ni. Saya secure Fahmi. Baik-baik,
medik. Ah, medik ni Eri. Eri down. Eri down. Dia down, dia down. Aduh, sabar. Oi, teruk dia ni. Tepai kaki kiri. Tepai kaki kanan. Saya tourniquet ke tangan kanan. Aduh, tourniquet saya habis pula. Cabut, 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 cabut. Cabut, cabut tourniquet. Okay, okay. Cabut dah. Maki tangan cabut. Okay, tu ni kat last one. Leh, siap. Okay lah. Kilian leh. Zat CPR apa ni? Hari aku ikat kaki dia. Carol, please see the area. Okay. Masuk darah air. Tadi masuk ke satu itu. Adi. Aku sih dia ini. Kawasan kita tengok kawasan ada lagi semua green eh? Let's go, maaf semua green, maaf go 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 kami tolong maaf okay, sorry green kami kami sekejap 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 okay.
Eh, mana mana? Kita cari pergi ke rumah. Ada kopi. Harry, stay sini. Cuma dengan aku. Harry, sini. Aku. Gua pergi lagi, pergi lagi. Okay, jom sini. Tengok dia punya radio tower lah. Cari radio tower dia. Amuas kita direct ke west, not west. Copy. Ini tower arah 290. Apa tu? Tower arah 290. Ah, okey, okey. Tak, kita kawasan. Dah sampai kawasan tower. Clear eh kawasan tu? Okay, clear. Arah north west je. Okay, baik. So, dia punya kawasan ni pun dah green. Let's go, kita balik. Tahu dia punya jalan, tunggu lagi berapa minit je. Tak nampak, tak nampak, tak nampak. Dia tak ada night vision. Pati je Rul. Nampak tak? Aku nampak. Aku nampak. Aku nampak. Aku nampak. Mana tu? Mat ni. Ini panggilan. Sekejap panggilan. Eri cuba masuk ke dalam 250. Eri, saya masih bleeding ya. Oh, bleeding tu sempat tak tak stitching lagi tu. Stitching tu, stitching tu. Masa kami buat 50 tu. Stitching satu nak. Okay. Tak thank you. Siapa ada ambil jiri kit belum bagi kat aku? Aku tak bawa saja kekit tu. Aduh. Medik tak bawa saja kekit eh. Ichi. So, misi malam ni dekat objektif warna dengan tu lah. Terus tutup muka ni terus. Haa. Okey. Okay. Ni bukan ya. Oh, bukan objektif satu dengan dua eh. Satu tak ada mungkin. Tak apa aku tutup boleh. Okey boleh. Oh, ramai lah ni masuk kan malam ni. Ui, gempak ni buat YouTube content ni. Cuba kau take cover mami tu. Dapat? Tuan dapat prison lah. Tuan jumpa mana tuan? Prison awak tadi? Dia maksudnya malam ni keluar aset habis-habisan lah. Kompet? Ha. Memang so enemy kat sini payah nak mati eh. Ha, sebab tu. Kalau boleh tembak leher ke kepala. Oh, sebab tadi tembak dek mati ke kepala tu, oh, dua hit dah mati lagi. Sebab kalau awak tembak badan, diorang punya baju armor diorang kuat. Ha, kalau boleh aim dia punya leher ke kepala lah. Oh, maknanya tembak badan sikit. Macam kalau dapat dan nampak dia makin dekat kan. Kalau dapat peluang hit dia punya leher ke kepala, leher ke kepala. Oh ni dia surrender ni? Ah,
Ah, ni sender. Sudah sender kita ambil lah. Mana kau jumpa kan? Ni depan ni. Tak mana dia jumpa. Kau jumpa. Oh. Sebelah airi ni. Airi dah ni. Sebelah airi ni. Ni kalau depan. Tapi sering dia ni kita kena buat apa tu kan? Apa dia? Tapi tadi saya tembak dia tu kan. Saya mau tembak. Dia sedia. Lepas tu dia sender lah. So serendir ni kita kena buat apa? Kita buat balik ha, orang kata hmm? Orang kata kalau kita dapat tangkap ni, kita akan dapat lagi banyak intel. Tapi saya tak pasti. Saya kena cuba dulu. Oh mm-hmm. Boleh je lah kalau nak bunuh pun. Boleh je. Tapi kalau dah dapat. Sebab bila musuh serendir, dia dah bukan jadi enemy. Dia dah jadi civilian. Oh, faham, faham. Kalau awak bunuh dia, dia civilian lah dia. Haa, reputasi jatuh lah. Sebab dia dah kira civilian. Sekarang ni macam mana kita nak balik? Tak balik. Zek, tadi? Oh, tengok Mak Mi ada dekat 30. Haa, oh, apa tu? Dia ada hebat kan? Tahu, bantik Mak Mi. Saya tadi, saya ingat dekat 30. Tak apa, abang. Kenapa? Ada orang nak keluar ke pukul 2? Tak ada lah, kita nak balik ni, balik ke tak, pukul 2 tu kan, update mission lah. Haa, update mission pukul 2. Haa, update ni, kena keluar ke 2. Cuba kan start. Apa yang keluar? Abang Azin update ke apa? Haa, tadi dia tadi dia dah beritahu tadi. Dia dah pukul 2 nak update server tu. Haa, update server. Mesti, dia message ke? Dekat dalam in-game tadi. Dekat bawah tu. Boleh lah. Okay. Nak masukkan apa tu? Boleh, boleh. Okay. Okay. Good job untuk game yang kita tengok ini. Awak semua bagu di sini. Okay, mungkin ada pengalaman main Pak Daring. Okay, so saya akan betul kan awak punya sikit ni benda yang kurang. Okay. Bagi benda ni lebih cantik. Dan selepas ni kalau awak main ikut sini-sini lah. So awak faham apa benda yang diorang bagi tahu. Okay, nak cantikkan lagi gameplay lah, senang cerita ya. Okay, tidak saya akan masuk dalam awak punya grup. Tengah makan lah eh. Boleh lah, dia bersuruh tangan. Okay, tidak eh. Saya akan masuk dalam awak punya grup. Okay, saya akan release di bila ni dulu. Masuk grup. Okay. So tahu macam mana nak guna cassette tape? Tahu. Okay, tahu. Okay. Tapi sebenarnya macam mana cara yang betul nak guna cassette tape ni sewaktu kita berjalan. Okay, tapi tadi saya tengok awak tak menggunakan setek. Sebab tu awak punya jarak antara seorang demi seorang tu berbeza. Maknanya mungkin Zed seorang yang faham, tapi yang lain-lain kurang faham, kurang memahami. Okey, tak apa. Second, cerita kat sini apa fungsi setiap setek yang awak belajar. Okey, okay, pertama sekali kita ada 3 bulatan di dalam setek tu. Betul. Okay, bulatan yang paling kecil itu di mana kita berdiri. Okay. Kemudian bulatan tengah-tengah dan kemudian bulatan yang mempunyai south, east, west dan north. Betul. Okay. Tolong ambil catatan eh. Catatan maknanya salin dalam buku. Sebab benda ni awak akan guna sampai bila-bila. Okay. Okay, awak dah tahu jarak antara bulatan-bulatan ni. Betul. Ada belajar dekat dalam bootcamp kan. Okey, tetapi saya tak pasti sama adakah dia diajar awak macam mana cara sebenar awak nak menggunakan bulatan ini. Ada belajar ke ataupun dia just bagi tahu ya? Hari tu dia ada bagi tahu daripada kedudukan kita bulatan yang paling kecil tu adalah jarak 5 meter. But, so bulat macam bentuk bulat kita ni kena betul-betul berdiri dekat atas garisan yang bulat kecil tu. Itu baru 5 meter. Okay. Lagi? Yang tu ada orang beritahu. Okay.
Sekarang kita akan praktik yang benda tu. Buat saya akan tunjuk. Okey, pertama sekali, jadi siapa yang jadi point man? Abang Muaz kan? Ya, saya betul. Okey, Muaz, sekarang ni awak berdiri di sini. Okey, berdiri di sini. Okey, pandang arah west lah, lebih kurang west. Okey, sekarang ni kita nampak Muaz ada di sini. Okey, okay. Baik. Jadi, kadang-kadang kita punya SL akan cakap okey team lima, jarak 5 meter ataupun 10 meter. Betul? Betul. So, set tag ini okey dia akan bagi tahu okey team sama ada bergerak secara wish formation ataupun secara column ke staggered column ke terpulanglah. Okey. Tapi yang pastinya adalah kita bermain di kawasan ni nak pula kawasan lereng bukit, kita pasti akan guna excellent tu. Okay, tetapi kalau kawasan landai, kita akan menggunakan wedge formation. So saya akan tunjukkan macam mana kita nak bermain, berjalan menggunakan wedge formation, menggunakan shot tag ni, supaya bila awak berjalan, awak tidak akan berpecah langsung. Okay. Jadi Muaz adalah penanda, maknanya dia adalah point man. Okay. Jadi kita akan pecah orang kiri yang kanan. So Muaz akan duduk di situ. Okay, yang lain belakang saya. Okay, Muaz masuk dalam grup eh? Dah masuk dalam grup dah, eh? Dah masuk. Okay, so dia akan bagi tahu. Okay, dia akan bagi tahu. Okay, 5 meter antara satu orang. So saya akan duduk sebelah kanan Muaz. Okay, awak boleh tengok eh, dalam chat saya, tempat saya berdiri dengan Muaz adalah di jarak 5 meter. Okey, nampak? Nampak. Okey, maknanya saya di kanan Muaz. Okey, so di kiri Muaz pun saya kena jarak orang di kiri Muaz adalah 5 meter dengan Muaz, 10 meter daripada saya. Okey, siapa nak duduk sebelah kiri? Okey, Zat. Okey Zat, jadi awak tengok dekat dalam awak punya hashtag. Okey, awak berada di tengah-tengah. Saya Muaz berada dengan saya berada di layar hitam, betul tak? Betul kan? Okey, maknanya ini jarak untuk ni ke kanan lagi siapa ni Zat? Kanan ni Dekat lagi dengan saya. Dekat lagi dengan saya. Kanan lagi. Okey, op. Okey. Jadi awak boleh tengok saya. Awak dengan saya adalah 10 meter. 5 meter ke Muaz, 5 meter ke awak. Mantap. Orang yang di belakang boleh tengok tak? Sama tak kedudukan kami antara Muaz dengan kiri dan kanan? Boleh tengok tak? Nampak eh? Okey. Jadi dia akan nampak bentuk bertingkat eh. Maksudnya kalau Syarul ataupun siapa di belakang saya. Okey, Eri duduk di belakang saya. Okey. Eri akan nampak Muaz berada di dia punya line hitam. Betul tak? Line di tengah-tengah, iaitu line 30 meter, betul? Yes, macam tu. Okey. So macam tu juga Fahmi. Kalau Fahmi berada di sebelah kiri, maknanya di belakang Zat, maknanya Fahmi akan nampak Muaz di sebelah kanan dia, depan dalam bulatan tengah-tengah hitam. Boleh Fahmi? Boleh try? Boleh. Awak boleh pergi belakang Zat sebelah kiri. Zat mesti ada 5 meter di sebelah pokok 2 awak. Nampak eh? 5 meter. Ah betul lah, tadi jadi belakang depan sikit Zat. Okey, ngam. Okey, ngam eh. Maknanya awak tengok ah. Awak bentuk zigzag eh. Maknanya awak berada di belakang sedikit, kalau awak tengok kanan, di belakang sedikit daripada garisan Fahmi. Alright. Okey, ini adalah wave formation. Jadi kita semua akan berada macam ni. Maknanya selepas ni awak akan main. Bila awak berjalan, pastikan awak tak terkeluar daripada garisan.
ni function check tag yang sebenar untuk pastikan awak punya berjalan tu sentiasa dalam keadaan sama. So kalau AI tengok tu player tengok dia, awak berjalan dia macam AI eh. Takkan lagi walaupun sedikit. Okay. Ini contohnya ada dah wish formation eh. Kalau awak tengok eh, kalau awak boleh tengok dekat dalam awak punya shape tag bentuk tu bentuk V cantik tu. Betul. Betul eh, bentuk V ni. Ah, ha, maknanya cara yang macam mana kita nak gunakan formation wish ni. Ah, ha, sama juga. Maknanya kalau nak guna channel right ke channel right atau channel left, sama kita akan guna. So dia akan bagi tahu. Maknanya SL dia kena bagi tahu jarak setiap seorang tu berapa. 5 meter, 10 meter. Kita pulang. Okay, maknanya kalau kata contoh kita main kolam. So kolam semua orang bergerak kan. Maknanya 5 meter. Tak nampak. So 5 meter antara kolam. Okay, saya akan berada 5 meter. So kolam. So orang di belakang saya mesti nampak Z dekat dia punya garis 10 meter. Faham kan? Faham. Ah, lepas tu jalan saja. So ini cara nak menggunakan wish function. So selepas ini untuk awak dah bermain, awak akan lebih faham. Ya, teruskan. Zat di sini, teruskan. Pak ni tadi tu. Mak ni di sini Zat. Okey. Okey, boleh eh? Ngam eh? Apa boleh tuan, boleh tuan. Okey, betul. Yang mana nak faham, catik dalam awak punya nota tambahan supaya memudahkan awak punya akan datang. Ah, ya. Betul. Zat, panggilan Zat. Ah, Zat di sini, teruskan. Dia pakai long range tu. Long range tu. Dia je chat 30 kan, Meng? Mak Mi masuk. Mak Mi di sini pos 11 masuk. Dia 230 kan? Kenapa tak dengar? Tadi jelas kan? Dia panggil. Oh iya ke? Kenapa saya tak dengar? Malam. Pukul 11 malam. Lain dia berapa? Long range 30 lah. Mak Mi 411 panggilan dan di Tak dengar. Dia kata apa? Dia kata dalam berita tadi.
Okey, Makmi di sini 411 minta bantuan satu chopper di lokasi objektif 3 untuk RTB ganti. Jawab apa? Saya tak dengar. Okey, let's go. Kita turun ke objektif 3. Ke bawah. Dia suruh tanda 5 Zulu kan? Dia suruh tanda apa? 5 Zulu? Dah saya dah tanda lah. LZ4. Dia suruh tanda 5 Zulu. Tak, saya dah tanda lah. LZ4. OJT 3, OJT 1. OJT 3. Bawah. Pindah ke bawah. Dekat di supply side tu. Kat bawah. Okey dah ada. Okey, let's go. Ah, tuan aku kat je. Saya dia tak dengar saya, tuan tak dengar dia. Makmi Rizat, panggilan. Ah, jom, jom, jom. Game, game. Kita pergi bawah. Ah, let's go, Muas, Mas. Macam biasa, awak ke depan. Muaz, Fahmi, Syarul. Lalu merah tu. Ya, betul. Mana kita, kita ikut lalu yang biru. Kopi. Itu lalu merah sepadan. Okay, kalau macam ni sekarang kita gunakan Echelon Run. Echelon Run. Copy. Mungas point, man. Copy. Walking pace ke jogging pace? Jogging, jogging pace. Kami, kanan kami. Makmi di sini sekejap panggilan. Haa, ok Makmi, haa, lock clear, sorry. Baru dapat. Apa hal dia bui? Hami, jogging, jogging. Makmi di sini force teruskan. Solar radio tu. Makmi di sini force, jangan kita. Makmi di sini force berita terima force lebih kurang 5 mic ke 5 Zulu force. Let's go, kita ada 5 minit ni. Ni Fahmi, jogging. Tak boleh nak lagi. Jalan-jalan tu. Kenapa dia jalan tu? Kenapa dia jalan tu? Tak boleh, dia tiba-tiba dia jalan sendiri. Weh, boleh? Ah, bukit-bukit sebab tu dia jalan sendiri. Tak boleh nak lari je, jalan je.
mana tu cara jalan gelap sendiri tu. Apa tu orang? Cara tu power lah pakai cek-cek. Dia jalan pakai cek-cek. Power tak power lah. Padu lah cara tu. Tengok lah cek-cek tau. Ayo dekat map pula. Ada batu. Lagi-lagi. Ah, napa-napa. Helikopter dah sampai. Dah, confirm memang sampai. Mami di sini fort terus kan. Mami di sini force 5 tango force saya sagret go from your 140 190. Jom. Cacau Mami tunggu lama tu.
sampai ke mahal ter. Kuat sih. Cero, mana cero? Aduh, dengan sampai. Lagi,
yang ni boleh look. Okay, semua ni semua. Sudah out. Masa out. Alright. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang. Okay. So good game guys yang main bermain pada hari ni. Okay, kita dapat lawan Radio Tower 1391819198. Okay, cumanya dari segi apa dalam yang saya lihat tadi, dari segi maknanya antara player dengan player tu jarak lah. Jarak antara player dengan player tu, you nak kena training lagi. Eh, ayah punya coach tau. Dah paling besar tau. Syarut. Dengar, dengar, dengar. Bucuk, bucuk. Bucuk.
tanya cu. Tak nak lah, tak lah. Okay, so jarak antara satu player dengan satu player tu boleh jarakkan lagi sebab tadi terlalu dekat. Okay, so untuk 360 tu maknanya dia berdasarkan jarak juga sebenarnya. Cuma bezanya adalah adakah lokasi untuk buat formation itu di situ sesuai atau tidak. Yang tu awak kena belajar lagi. Tak kena datang tengok gameplay daripada masa ke semasa cuba belajar dan ni eh. Okay, so yang lain-lain saya rasa tak ada masalah. Cumanya kita ada masalah dengan radio long range hari ni. Betul betul. Okay, Mak Mi dengar saya. Okay, saya tak dengar Mak Mi. Okay. Yang dengar Mak Mi Zed. Tapi Mak Mi tak dengar suara Zed. Tak dengar. So kita ada masalah komunikasi. Mungkin saya kena check balik adakah kita punya radio ada problem kot. Saya pun tak pasti lah. Okay, okay, open to the floor. Ada benda nak dicakap siapa-siapa? Tak ada. Okay, terima kasih untuk pilot kita hari ni. Okay, saya dah lama tak jumpa player-player yang padu buat helikopter laju macam tu. Betul tuan, laju pun kau dah bawa tadi tuan. Alright, dah lah helikopter tu manual. Okay, so tu je untuk ini. Terima kasih, kita akan jumpa lagi lain kali. Siapa yang main malam ni, selamat berjuang bersama dengan rekan-rekan yang lain. Okay, sebab saya tak handle infanteri, so saya cuma masuk sekali-sekala join untuk recon team lah. Sekiranya dipanggil baru saya turun lah. Okay, kalau tak ada apa-apa itu saja. Terima kasih guys. So kita bagi peluang sampai untuk Abah Adrin. Dia nak apa? Dia nak buat apa? Dia nak adjust script eh. Okay, alright, itu je. Okay, terima kasih guys. Okay, terima kasih tuan. Surai. Thank you. Tuan. User left your channel. Yeah. User disconnected from your channel. User left your channel. User left your channel. User disconnected from your channel.